riakan syawal anda bersama kami dengan menonton kesemua rancangan khas yang kami sediakan untuk anda sekeluarga. Kenapa kawan suka sangat jadi paskal ni? Sampai sanggup kena seksa macam ni! Sedia berkorban untuk negara, tuan! Saksikan perjuangan mereka demi menjaga keselamatan negara. Kita ada mission. Baik, tuan. Get inside. Jom, tukar! Paskal, Rabu 10 April, pukul 9 malam. Kita tengok siapa Paskal terbaik. Salam Aidilfitri, setulus hati daripada kami di TV2.